Halo, hai korang semua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Dr. Rafiq. Saya Dr. Kamal. Anda semua Bersama kami lagi di dalam segmen Reaksi Doktor. dalam channel Medic Viral. So, hari ini kita ada satu tugasan istimewa. Istimewa, Bak Hang. Kami nak mengucapkan terima kasih banyak-banyak kepada anda semua yang telah, sedang dan akan menyokong kami. Tak putus-putus memberikan kata-kata semangat, cadangan, komen-komen yang membina dan kritikan-kritikan yang memberangsangkan. Oh, berbelit lidah nak sebut. Terima kasih banyak-banyak. Kita akan react kepada satu drama yang telah korang selalu sangat sebut. Saya pun teruja untuk react Dr. Romantic Teacher Kim. Kim Sabo. Season 2. Episod yang pertama. Okey, tanpa membuang masa. Bagi anda gatal muka, jangan tiru . But anyway, sebelum pada tu, tolong like dulu video ni, ajak kawan-kawan lain, sharekan video ni, subscribe juga channel YouTube Medic Viral. Jika anda baru saja menemui channel kami, insya-Allah anda tak akan menyesal. Supaya tak terlepas lagi sebarang notifikasi daripada kami, video-video yang bakal kami upload ke dalam YouTube channel ni. Alright, so tak buang-buang masa lagi. Tak boleh buang masa banyak. Musim panas ni. Sekejap, pakai. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Oh ya. So ini ialah mata kuning ko. Ini ialah fashion TK. Bukan fashion Teacher Kim . Fashion tak ada kerja nama dia. Okay, alright. So kita tengok dulu episod 1. Ini episod 1 . Dia punya gambar tu lah. Depan tu. Episod 1. Terjatuh keyboard aku. Tunggu member lambat. Okey, sekejap stop sekejap Okey, baru start dah stop 38 saat . Aku ada satu benda yang nak puji kat sini lah. Dekat tempat construction kan, dia masih lagi mengamalkan disiplin keselamatan yang sangat bagus lah. Mungkin nampak kerja simple, tapi pakai baju vest dia cukup, dengan pakai topi construction, pakai kasut. Kalau yang kerja kat tempat bising tu, hopefully dia pakai ear muff ataupun ear plug, tapis bunyi lah. So ni satu benda yang sangat baik untuk ditiru sebenarnya. Cuba kita tengok dekat tempat construction, buat rumah kat Malaysia ni kan, pakai selipar jepun, panjat atas bumbung, baju vest keselamatan pun tak ada, topi construction pun tak ada. Mungkin projek besar-besar ada pakai sebab dia ada safety officer yang jaga. Tapi projek kecil-kecil tak ada orang jaga, tak ada orang yang memberi penekanan terhadap safety kita. Walaupun nampak simple, benda-benda macam ni lah yang akan mengelakkan disaster dalam construction ataupun apa-apa pekerjaan lah. Betul, aku setuju apa yang Dr. Kamal cakapkan tadi. Kalau korang nak tahu, dalam kesihatan, bidang kedoktoran juga ada spesifik doktor dia yang kita panggil dia sebagai OHD. Macam saya dan Dr. Kamal, kami berdua OHD, iaitu Occupational Health Doctor, yang menjaga berkenaan kesihatan pekerjaan. Macam contoh, ada yang kerja dengan bahan kimia, bunyi bising, dust, habuk, ataupun kerja terlalu panas, kerja terlalu tinggi, kerja terlalu rendah kat dalam laut. Doktor bahagian kesihatan pekerjaan ni lah yang akan handle, akan menentukan kesihatan-kesihatan pekerja, jaga sebaiknya untuk nak menjalankan sebarang kegiatan pekerjaan. So, sedikit berkenaan dengan safety. Macam lagu apa lah? Spiderman? Iron Man? Entah, tak ingat. Macam ada something lah, macam familiar cerita ni.
안녕하십니까. 안녕하십니까. 한국의병원의 박민국입니다. Pak 오늘 Minggu. 여러분께 라이브 서저리로 보여드릴 수술은 라파로스코픽 팡크리아티코 듀오데넥tom입니다. People's 56세 Operation. 남자 환자로 이 팡크리아스에 약 50cm 크기의 캔서가 발견됐습니다. 이럴 경우 보통은 미니 라파라토미를 넣어 문합을 시행하는 게 일반적이지만 저는 오늘 모든 프로시저를 복강 내에서 시행하는 토탈리 라파로스코픽 오피를 보여드릴 예정입니다. 수술팀 소개하겠습니다. Sekejap Start. So dia sebut apa? Laparoscopic pancreatoduodenectomy. Bukan pankreatoko mal. Pankreatiko duodenectomy. Sebut betul-betul. Jangan malu kat aku. Itu nama operation lah, nama prosedur yang melibatkan guna kamera, scope. Dia akan tebuk beberapa lubang dekat abdomen. Dia akan operate sambil tengok pada skrin, macam main game lah. So macam yang dalam ni, dia nak buat pancreatoduodenectomy. Pankreatiko. Apa-apa yang perkataan medical yang ada ectomy belakang tu, maksudnya dia nak buang lah, resection, potong, buang. So dia nak buang pankreas dan juga sebahagian daripada duodenum. Duodenum ni part daripada usus kecil lah. So dia buang-buang, jadi akan ada ruang kosong. Jadi dia nak sambung pula. Apa nama sambungan ni? Itu nama dia anastomosis tu. End-to-end anastomosis. Biasanya end-to-end anastomosis ni buat laparotomi. Prosedur yang ada omi belakang tu, tomi belakang tu, ialah open lah. Bedah, buka. Dia nak buat benda ni sebab dia ada pancreatic CA, head of pancreatic CA, maksudnya cancer dekat pankreas lah. Atau nama lain dia tu Whipple's procedure. Tak apa, sebut nama Whipple's procedure. Kalau nak tahu kita google kemudian. Okey lah, macam apa yang Dr. Kamal dah terangkan tadi, kebanyakan term-term dalam perubatan ni diguna pakai daripada bahasa Latin. Kalau korang tengok ni, korang perasan tak? Dia dekat dalam satu hall, lecture hall, ada satu skrin layar besar, dia orang tunjukkan live procedure. Ini adalah something yang common di hospital ataupun mungkin di hospital universiti. Kalau macam ni, ialah tadi apa? Joseon Medical Center University. So dia ialah universiti dan dalam masa yang sama dia ialah medical center juga. Macam dekat Malaysia ada, contohnya PPUM, Pusat Perubatan Universiti Malaysia. Ada juga hospital UKM, HUKM, hospital USM, HUSM, Kubang Krian. Kenapa adanya benda macam ni? Ini adalah satu gambaran yang common bila mana ada satu-satu prosedur, biasanya operation lah, operation yang agak rare. So dia buat secara live telecast. Benda boleh belajar, tapi untuk nak handle kes-kes macam ni agak rare, agak jarang. Tak ada rezeki untuk nak buat operation tu sendiri. So kadang-kadang bila ada benda-benda yang rare macam ni, dia akan share secara live telecast dan semua orang pun boleh belajar daripada situ. Apa yang rare dekat sini sebenarnya, kalau ikutkan pancreaticoduodenectomy ni bukanlah something yang rare. Rarenya bila dia buat secara laparoskopik. Apa bezanya? Satu, kalau pakai laparoskopik punya prosedur ni, dia ambil masa yang agak panjang sikit lah. Tapi bagusnya healing time, healing proses tu sekejap. Kebarangkalian dia duduk dekat dalam hospital tu sekejap je lah. Tak adalah duduk sampai seminggu, 2 minggu. Operation buka tu kita boleh buat cepat, tapi risiko infection, nak bagi benda tu pulih, ambil masa yang agak lama. So ada pro and cons dia lah kat situ. Okey, sambung sikit. 수술팀 소개하겠습니다. Shim Hill je. Shim Hai, Pak Shim Hai. Mesh. Aku tahu mesh, scalpel. Ini doktor ni. Pahal pula ni Muhammad ni. Mabuk. 자, 포타 다음은 포타 헤파티스. 헤파티스를 다이섹션하겠습니다. Porta Dissect hepatis. ni 여기서는 헤파틱 아트리의 potong lah, 배를 sebelah. 중간에 Ya. 당겨야 됩니다. 또한 주변의 Variation of hepatic artery surrounding lymph nodes. 섹션. Okey, kenapa kalau tengok dalam scene-scene pembedahan kan, surgeon suka minta suction dalam operation ni, terutama macam dalam kes laparoskopi ni, dia punya view ataupun apa yang dia nampak dalam tempat pembedahan tu through kamera je. Jadi kalau ada bleeding sikit, kotor dekat kamera tu pun dia jadi tak nampak. Jadi dia nak pastikan sentiasa kawasan pembedahan itu as dry as possible lah. So dia boleh tengok dengan baik. Even kalau laparotomi biasa pun, kita still memerlukan surgical view yang baik. Jadi kita memerlukan retractor, nak tarik apa-apa yang tak perlu ke tepi, suction. Kalau bleeding tu sikit boleh dab, itu tujuan dia.
Tapi kalau ada tujuan lain, surgeon bolehlah tolong komen. Saya bukan surgeon. Cerita apa yang ingat masa belajar dulu je. So kalau macam dia buat live telecast macam ni, surgeon tu dia akan explain lah satu-satu apa yang dia buat. Dia akan potong ni, potong tu. Kalau kau tengok tadi, dia cakap pasal porta hepatis, ada lymph node, variation of arteries. Tu semua structure yang dekat dalam tu lah. Dan kalau korang tengok tadi, saya nak tunjuk ni tadi sebenarnya. Sekejap Alalah, terlepas. Kalau tengok dekat minit 2.30 ni, dekat dia punya operating area tu, dia cuma ada letak macam alat-alat dia tu. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Apa dia panggil benda tu? Trocar. Dia cuma ada incision kecil. Sebelah kanan sekali atas, dia ada nampak macam gunting macam tu. Bawah pun sama juga. Yang boleh klip-klip, yang boleh pegang apa semua. Saya tak sure kamera tu dia dekat mana. Mungkin dekat bawah ni kot. Dekat bawah sekali tu nampak macam ada satu tube dekat tepi tu. Tube tu ialah untuk masukkan gas supaya abdomen tu boleh kembang. Dan ruang dekat dalam abdomen tu kita boleh nampak melalui kamera tu tadi. Wow. Boleh pula dia tunjuk dalam drama macam ni. Very detail lah. Aku suka lah benda macam ni kalau dia orang buat. Tak cincai lah. Buat betul-betul. Kalau buat cincai ni, it shows your personality lah. Buat yang the best. Sama juga dengan Medic Viral, kita buat yang terbaik juga. Cumanya kadang-kadang tersangkut lah sana sini pun semua. We try our best. We are still improving. And hopefully we can deliver the best to you all out there. Okay? InsyaAllah. Doakanlah mudah-mudahan. 암모니아 냄새. Mabuk ni. 환청과 환시. 피해망상까지. CCTV장과 구멍막 격방률을 하면 스페시맨이 완전히 엠블록으로 나올 거야. 교수님, 홈플러스 절단면에서 블리딩 있습니다. 바이폴라. Kalau korang tengok tu kan, nampak kan ada macam satu screen kat situ kan. Kat situlah dia tengok operating field dia tu dekat dalam abdomen tu macam mana. So dia tengok melalui screen. So doktor yang surgeon ni yang pakai spek ni, dia minta bipolar forceps. Bipolar forceps ialah forceps yang digunakan untuk stop bleeding menggunakan current elektrik. 다행히 메스 블리딩은 아닌 것 같습니다. 피부가 떨어지는데요. Tiba-tiba jeling. Kalau tengok tadi yang dia cakap his BP is dropping tu, itu ialah anesthesiologist, iaitu pakar bius. So pakar bius dalam operation theater, dia akan sentiasa monitor patient. Vital sign dekat screen kat belakang dia tu akan pastikan keadaan pesakit yang dibedah tu stable. Dan yang di depan tabir dia tu ialah surgical team. Ada surgeon, assistant surgeon, ada scrub nurse, ada runner dekat situ. So bila keadaan tengah tak stabil, inform pada surgeon terus. Bro, patient punya BP tengah dropping tu. Jam, dia pun jeling tengok sebelah. Sambung sikit. Kalau tak puasa ni boleh lah juga makan maruku ke apa. Kalau 92/60. Oh, 92/60. Okey, dah turun dah. His pulse rate is 98 beats per minute. Yeah. We need blood. Saya berhenti kejap. Kalau tengok dekat screen tu, BP dia 101/82, 100/82. Kemudian dekat atas sekali ada 85. 85 tu ialah heartbeat dia, 85 beats per minute. Oksigen level dalam badan 98%. Kemudian bawah sekali 13 tu ialah dia punya breathing rate, 13 per minit. But anyway, ni lah medical drama yang antara yang saya akan appreciate lah. Dia tunjuk everything tu satu persatu. Ada monitor screen dia, screen yang betul-betul. Nilai value semua ada kat dalam tu, semua yang betul-betul. So dalam case macam ni, ada possibility ada pendarahan kat mana-mana, which is tak tahu kat mana, yang menyebabkan tekanan darah dia pun turun. So dalam case ni, untuk dalam masa sama, surgeon tengah cari kat mana tempat pendarahan untuk nak di-stopkan tu, darah baru terpaksa dimasukkan untuk tambah balik darah yang hilang, dengan harapan tekanan darah tu naik balik sikit, stable lah sikit. Itulah antara risiko-risiko pembedahan. Not as simple as that lah untuk nak buat operation ni. So korang di kat luar sana, kesihatan tu antara benda yang sangat penting untuk dijaga. Kadang-kadang ada je benda-benda operation yang kadang-kadang kita sebenarnya boleh elakkan daripada buat operation. Macam penyakit-penyakit apa-apalah, kencing manis, darah tinggi, masalah jantung dan sebagainya. Kadang-kadang bila kita fikir balik, tengok balik,
benda boleh halang, benda boleh elak. So sebaiknya daripada awal jagalah kesihatan. Kesihatan adalah amanah yang Tuhan bagi. So jagalah kesihatan tu dengan baik. Cumanya nak kena disiplin. Tu je lah. Okey, teruskan sikit. 키가 좋아요. 네. 무슨 문제 있습니까, 방역 교수? 박 교수. Alamak, terlepas tadi. Dekat skrin tadi. Dekat belakang sikit. Yes, this is an emergency punya vital sign yang perlukan pada buat sesuatu. Very good. Untuk first 5 minutes ni, inilah Romantic Teacher Dr. Kim season 2, episod 1. Aku tak tahulah episod-episod lepas pada ni apa lagi. Macam ni pun dah mantap. Steady lah weh. Doakan sehingga kepada episod seterusnya. Berapa episod dah? Aku dah lupa dah. Ini ialah fever ke? Tak sure lah. I'm not the surgeon kan. So orang yang experience tahu lah. Tengok macam ni dah tahu dah ni apa. 달리기 잘해요? Kat tepi nampak macam Inspector Gadget kan dia ni. Leo. Megah lah weh. Betul ke tu lagu Inspector Gadget? Betul lah. Something wrong dia ni. Oh, style. Itu adalah satu etika yang sangat-sangat tak baik. Kena kurang-kurangkan. Kena cuba untuk restrict diri supaya tak biasakan untuk angkat telefon dulu. Pergi record video, ambil gambar apa semua. You have no rights to record, untuk ambil video, even though that is your gadget, that is your smartphone. Untuk ambil gambar orang lain, ambil video orang lain. Kalau ikut kan tak ada hak sebenarnya untuk nak record siapa-siapa sekalipun. You need to have permission. Benda utama kalau jadi kes-kes macam ni, call for help dulu. Panggillah security ke apa ke ni semua. Keliling pusing tu macam aku tahu apa benda ni. Lepas tu ambil telefon, ambil gambar nak viral-viralkan. Tukarlah, ubahlah sikap tu. Kalau korang buat, seorang yang buat, orang lain pun boleh buat juga, insya-Allah. Tak ada masalah. Start dengan diri dulu. 아저씨 정신 차리시고요. 소원이 어떻게 되세요? 나가 시키래 나. Confusion. 교감신경 항진. 심한 흥달 증세. Oh, tengok mata dia. Mata tu memang nampak kuning. Itulah tanda-tanda yang kita tengok bila orang ada jaundice. Jaundice ni sebab dia bilirubin ataupun ada bahan yang dia metabolize dekat liver, dia tinggi dalam darah dia. So dia boleh menyebabkan jadi stench, kuning dekat mata dia. Dan kalau yang teruk sangat memang nampak kuning dekat kulit, kat kulit, kat muka apa semua. Kalau kat baby newborn ni kita boleh tengok macam tu, kita nampak dia jaundice. So jaundice macam ni dengan ada simptom-simptom yang lain. Ingat jaundice dan ada simptom-simptom yang lain yang dia kata ada stench, bau ammonia, mental confusion, overdrive sympathetic nervous system. Dia mungkin menunjukkan satu problem yang baru, problem yang acute, bukannya problem yang kronik. Ada orang ni kuning juga, jaundice semua tapi nampak dia okey, tak adalah confused macam ni kan. Mungkin nampak perut dia macam standard lah, buncit kan, sebab ada air dalam perut dia. Tu yang kes chronic liver failure lah. Tapi yang ni mungkin acute liver failure ke, alkoholik ke, overdose drug, certain drugs ke. Okey, sambung Style lah doktor lelaki ni, tak sure nama dia apa. Dia sebenarnya dia tengah buat observation, dia cuba nak buat satu diagnosis. So dalam kes ni ada possibility alkoholik lah, alkoholik punya isu. Oh, kena kelepuk sikit. 괜찮으십니까? 신고 좀 해주세요.
뭐해? 빨리 112에 신고해. 아니요, 거기 아니고 119요. 119. Ililgo 911. Ililgo. Ililgo ialah 119, sorry. 부르시라고. Ililgu 119 Ililgu ya. 이거 더 어렸을 때 나겠어요. This could lead to cardiac arrest. Bila mana circulation tak cukup, tekanan darah drop, jantung pun dah pam terlalu banyak sangat, dia pun penat. Dia terpaksa pam darah keseluruhan badan. Tapi dalam masa yang sama, jantung tu sendiri perlukan tenaga dan oksigen. Bila tak cukup untuk orang lain, untuk diri dia sendiri pun kadang-kadang mungkin tak cukup, boleh menyebabkan cardiac arrest. Ada masalah jantung lah senang cerita. Kalau tengok yang doktor anesthesiologist ni macam tengah tangan macam tu kan. Ini kan drama kan. Ini kan lakonan kan. Kenapa director boleh suruh seorang pelakon tu suruh buat tangan macam tu? Apa tujuan dia? So dalam kes ni dia letak tangan atas tu, yang aku nampak tadi dia tengah letak darah lah. 펑크에서 절단면서 블리딩 있습니다. 피부가 떨어지는데요. 피가 져요. 네. 현재 피 계속 떨어지고 얘가 더 어렸을 때 나겠어요. Very teliti lah tu je lah. Tak habis-habis kan aku cakap very teliti lah, apalah. Bagus lah, memang bagus pun cara dia orang buat ni. Gelabah babe, dalam tengah live telecast. 선생님, Lepas tu 밖에서 누가 nak kena cari pula apa pula puncanya macam ni. Miss Choi. 왼쪽 폐 Oh, Choi ya nama dia. Check his left lung with your stethoscope. Okay, baru-baru tu. 총질은 떨어진다. Okay, tengok cara kita nak auscultate audience yang medical student ke, medical base yang baru-baru nak belajar lah, houseman. Bila kita nak auscultate ataupun nak dengar, dia akan letak kanan, kiri. Ataupun benda-benda lain lah, macam nak cek telinga ke, cek mata. Kita kena ingat, badan manusia ni banyak benda yang ada pasangan kanan kiri. Otak pun, even otak pun ada kanan kiri. Jantung satu je lah kan, tak boleh lah. So benda-benda yang ada berpasangan ni, kita kena cek dua-dua. Sakit belah kanan, bengkak belah kanan, kita cek yang ni dengan yang ni. Sebab apa? Sebab kita nak cek dengan yang normal lah. Kalau telinga dia sakit belah kanan, kita cek yang normal dulu. Cek belah kiri, kita tengok belah kanan. Apa yang jadi yang tak normal tu sampai menyebabkan dia sakit? Merah ke, bengkak ke, ada benda kat dalam ke, bocor ke, ada discharge ke. Macam tu. Kita kena cek semua sekali. Okay, sambung PAP도 올라가고 텐션 Peak 강해요. inspiratory pressure. 템포부터도 몰라줘요. 필요는 없어. 왼쪽 폐 쳐주세요. Tension pneumothorax. Tension pneumothorax. Tu naik BP. Oh, tiba-tiba bertukar pula dia punya Kita explain sikit apa tu. jadi. So, apa yang dia pesan first kali apa yang berlaku ni ialah tension pneumothorax. Dulu kita pernah cerita dalam video kita yang dulu. Di mana Dr. John tak ingat. Peruang di antara paru-paru dan juga dia punya pleural cavity tu ada udara kat dalam tu. Pressure tu build up sampai dia push dia punya paru-paru, dia push dia punya jantung semua. Tu yang jadi BP dia drop, tachycardia, tachypnea kalau orang yang tak ventilator lah, jadi lemas, lelah. Kemungkinan bila buat laparoscopic procedure ni, dalam bahagian abdomen kita ni, antara usus apa semua tu dia tight punya space lah, tak nampak kan. Bila dia masuk kamera, dia kena pump gas kat dalam tu. Dia pump gas sampai perut jadi kembung. Dia akan create ruang dan boleh tengok dengan baik. Gas ni gas apa? Cuma dah dapat soalan dalam masa semua tu. Gas ni ialah gas carbon dioxide. Kenapa carbon dioxide? Pertama sekali kita cerita tu jawapan lah. Kalau guna oksigen ni flammable, mudah terbakar, mudah meletup. Jadi kita guna carbon dioxide, dia flame retardant. Dan carbon dioxide ni juga dia gas yang tak bahaya. Dia odorless, tak ada bau dan juga tak ada colour. So kemungkinan lah, aku tak tahulah, tak pernah lah jumpa complication daripada laparoscopik macam ni sampai jadi tension pneumothorax. Dulu-dulu tengok lah, aku pun tak ada banyak pengalaman. So tak tahulah, mungkin ni rare case nak buat cerita kan. Boleh jadi tu bocor dekat dia punya diaphragm ke, gas tu masuk ke, tak sure lah. Sebab tu dia kata off the gas tu, take out the gas. And then dia pun buat pleural tap, needle tu nak keluarkan gas daripada situ. So, dia punya treatment ni kena letak chest tube lah sampai dia lega. Okay, semua 638. Kim Sabu. Apa dia buat kat sana? 당이 빨리 디텍션되어 잘 처치되었습니다. 지금 전 유명한 상황을 찾기에 라프라프를 해야 할 것 같습니다. 제 목소리 시원한 세팅되어 잘 부득이하게 So kena convert lah ke laparotomy. Laparotomy ni open lah. Open tu saya punya abdomen. Stres lah. 나무를 가져온 게 자인가? 안녕하십니까.
텐션 유무 벨로, 상승 벨로. 나타났어요. 안녕하십니까? 기운이었습니까? 환자도 살았습니까 그럼? 아니 어떻게 알아낸 거냐고 물었는데 Betul, tanya lain jawab 찾아가 lain. 알아낸 게 아니고요. 누구신지 여쭤봐도 될까요? 혹시 돌담병이라고 들어본 적 있어요? Yes, I've heard Doldam Hospital in season 1. Kalau Dr. Kim tanya aku guys tu, aku akan cakap, ya, saya tahu. Waktu tu ada Ya Intan. 강동주입니다, 제 이름. 그 병원에서 일하는 I work there. 닥터 Kim 김사부 Sabu. Kim Sabu ya yo. Kim Sabu yo. Kim Sabu. Saya jual sabun. Oh, Saya buka jaket ni. Nak beli sabun. Lim. Tension pneumo korang. Tension pneumo. Okey tu tulisan doktor. Boleh baca lagi. Biasa tengok tak boleh baca Kenapa dia bengang sangat? Muhammad ni siapa nama? Alahai. 0828. Muhammad ni siapa nama? Doktor Alah baru je last week. Alah siapa nama dia tu yang pakai apa tu PPE satu suit tidur pun pakai tu juga tu. Siapa nama dia? Doktor Song. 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 It wasn't Mus. Yes, we are clean. Kita mesti menang. Baguslah dia bawa karakter ni. Itu song. Hah? Bukan Mus. Tak buka lagi PPE dia tu. Tidur dengan PPE. Gila lemas. 누가 나 찾아? 김사부라고 하시던데 그렇게 전하면 아실 거라고요. 안돼 나 바빠 안 그래도 그렇게 말씀드리긴 했는데요. 아유 바쁘겠지 그럼요 괜찮아요 기다릴게 회의 중이라고요 오전부터 밥도 못 먹고 쭉 회의 중이라고 그렇게 어? 이 식사도 Dari dulu je perangai dia ni. 저나 상관없으니까 회의 다 끝나고 그리고 천천히 연락 한번 그러세요 여기서 이렇게 쭉 기다리고 있다고 그렇게 밤늦 때까지 길을 줄 수 있다고 그러더라고 괜찮아요 전혀 신경 쓰지 마세요 여기서 그냥 기다릴게요 짜증나 진짜 Okay, stop jap. Aku dah sakit telinga.